Baby food processor Autumn kini mempunyai dua fungsi, yaitu untuk mengisar dan mengukus makanan. Ia bukan sahaja boleh digunakan untuk bayi, tetapi juga boleh digunakan untuk seisi keluarga. Sesuaikan food bowl dan masukkan blade pada tiang motor pengisar. Tolak dengan rapi. Produk ini direka khas oleh Autumn untuk memberi kemudahan kepada ibu-ibu yang bekerja untuk menyediakan makanan bayi dengan mudah dan kekal bernutrisi. Masukkan air ke dalam water tank sehingga ke paras maksimum dan tutup water tank dengan ketat. Masukkan bahan yang hendak dikukus ke dalam food bowl dan tutup food bowl sehingga ketat. Pusingkan nob pada masa yang maksimum, iaitu 30 minit. Masa mengukus bergantung pada jenis makanan, ya ibu-ibu, boleh rujuk buku manual untuk maklumat lanjut. Jika makanan sudah lembut, ibu-ibu boleh mengisar dengan hanya memulaskan sahaja nob ke arah blend dan biarkan makanan dikisar sehingga sempurna. Sekiranya ibu-ibu berminat untuk mencuba produk ini, ibu-ibu semua boleh layari laman web www.autumns.com.